Pada akhir Februari 2026, ketegangan geopolitik di Asia Barat meletus menjadi konflik berskala besar setelah Amerika Syarikat dan Israel melancarkan operasi ketenteraan berkoordinasi terhadap Republik Islam Iran. Serangan itu yang dinamakan Operation Lion Surah dan Epic Fury dimulakan pada 28 Februari pada hari Sabtu, apabila jet pejuang Israel bersama aset ketenteraan Amerika melakukan serangan udara besar-besaran ke atas beberapa kawasan strategik di Iran, termasuk kawasan sekitar ibu kota Tehran dan lokasi sistem pertahanan serta pusat kawalan utama negara itu. Menurut pernyataan rasmi, tentera Israel mengerahkan kira-kira 200 pesawat pejuang dalam sorti terbesar dalam sejarah tentera udara Israel, menyasarkan ratusan tapak ketenteraan dengan bantuan peluru berpandu seperti Tomahawk dari platform laut dan kapal udara sekutu. Serangan ini dilaporkan secara bersama dengan penglibatan aset udara dan laut Amerika dalam skala operasi yang dirasakan paling besar di rantau itu dalam beberapa dekad. Dalam fasa awal konflik, letupan besar bergema di seluruh Tehran dan bandar lain menyebabkan kerosakan infrastruktur dan sejumlah kematian di kalangan orang awam serta pegawai tentera. Bahkan, media Iran mengesahkan bahawa pemimpin tertinggi negara Ayatollah Khamenei telah terkorban dalam serangan pertama ini, satu peristiwa yang mengirimkan kejutan geopolitik besar ke seluruh kawasan dan mencetuskan tempoh berkabung nasional. Sebagai tindak balas terhadap serangan udara gabungan itu, Iran melancarkan gelombang serangan balas menggunakan kombinasi peluru berpandu, balistik dan drone ke arah Israel serta beberapa pangkalan ketenteraan Amerika di rantau Teluk. Sejak kedua-dua belah pihak mula bertindak, ancaman eskalasi terus meningkat apabila siren amaran dibunyikan di beberapa negara jiran, ruang udara ditutup dan sistem pertahanan udara diaktifkan secara meluas untuk menghadapi ancaman peluru berpandu serta drone. Dalam tempoh beberapa hari, perang ini telah menjadi fokus utama liputan berita global bukan hanya kerana skala serangan ketenteraan, tetapi juga kerana ia melibatkan teknologi perang moden yang kompleks, strategi geopolitik yang rumit dan implikasi besar terhadap kestabilan serantau serta ekonomi dunia. Dari penggunaan jet pejuang dan peluru berpandu canggih hingga kepada serangan balas yang melibatkan pelbagai sistem senjata, konflik 2026 ini menggambarkan bagaimana peperangan moden kini bukan sekadar pertempuran fizikal, tetapi juga pertarungan teknologi, intelijen dan kuasa geopolitik yang saling berkait di seluruh dunia. Ketika dunia menyaksikan ketegangan memuncak di Timur Tengah dengan laporan serangan udara dan pertukaran peluru berpandu antara Iran, Israel dan Amerika sejak hari Sabtu, satu nama sering berlega di sebalik liputan perang moden, F-35 Lightning II. Di kaca televisyen dan dalam video analisis, ia muncul sebagai halimunan yang memotong langit malam. Tetapi di sebalik bentuknya yang futuristik, tersimpan sebuah cerita kejuruteraan yang jauh lebih rumit daripada sekadar jet pejuang generasi kelima. F-35 ialah kemuncak puluhan tahun eksperimen, kegagalan, kejayaan dan inovasi dalam dunia aero angkasa, dan di belakangnya berdiri sebuah syarikat agregasi yang bukan sahaja membina mesin perang, tetapi juga kapal angkasa, Lockheed Martin. Lockheed Martin bukan sekadar pembuat jet. Ia adalah salah satu kontraktor pertahanan dan aero angkasa terbesar di dunia dengan portfolio yang merentas langit dan angkasa lepas. Syarikat yang sama membangunkan F-22 Raptor, F-117 Nighthawk dan pengebom stealth, turut menjadi rakan utama NASA dalam membina Orion spacecraft, kapsul angkasa yang direka untuk membawa manusia kembali ke orbit bulan dan satu hari nanti ke Marikh. Di satu sisi, mereka menghasilkan pesawat halimunan yang mampu menembusi pertahanan radar musuh. Di sisi lain, mereka membina kapal angkasa yang mesti bertahan ketika memasuki semula atmosfera bumi pada kelajuan yang hampir melenyapkan segalanya dalam gelombang haba. Dua dunia yang kelihatan berbeza, tetapi kedua-duanya menuntut kawalan tenaga, pengurusan haba, bahan komposit canggih dan integrasi sistem yang berada di hujung kemampuan manusia. F-35, khususnya varian F-35B, sering digelar sebagai pesawat paling kompleks yang pernah dibina. Ia digambarkan sebagai Jack of all trades, mampu menggabungkan kemampuan pelbagai pesawat terdahulu dalam satu rangka. Dari F-16, ia mewarisi peranan multi-role yang boleh bertempur di udara dan menghentam sasaran di darat. Dari AV-8B Harrier, ia mengambil inspirasi kemampuan berlepas dan mendarat secara menegak atau di landasan yang sangat pendek. Dari B-2 dan F-117, ia menimba ilmu dalam seni halimunan radar. Dari F-22, ia meminjam falsafah avionik dan sensor generasi kelima. Namun, menggabungkan kesemua ini dalam satu airframe bukan kerja mudah. Setiap ciri yang ditambah memaksa kompromi.
stealth menuntut bentuk luar tertentu. Aerodinamik mahukan kebebasan. Penerbangan supersonik mahu daya tujahan maksimum. Manakala keupayaan mendarat secara menegak menuntut berat minimum. Kejuruteraan F-35 adalah seni mengimbangi tuntutan yang saling bercanggah ini. Ramai beranggapan stealth bermaksud sebuah pesawat menjadi gaib sepenuhnya di radar, tetapi hakikatnya matlamat sebenar ialah melambatkan saat ia dikesan, bukan menjadikannya langsung tidak kelihatan. Radar menghantar gelombang elektromagnet dan menunggu pantulan kembali. Kejuruteraan stealth berusaha mengurangkan kekuatan pantulan itu sehingga sistem musuh mengambil masa lebih lama untuk membezakan antara pesawat sebenar dan noise latar. Untuk tujuan itu, F-35 direka bentuk supaya tidak mempunyai permukaan rata besar yang memantulkan gelombang tepat kembali ke radar. Sudut 90 darjah yang membentuk corner reflector seperti gabungan permukaan menegak dan melintang diminimumkan. Panel-panel akses, pintu ruang senjata dan gear pendaratan direka dengan tepi bergerigi supaya gelombang radar yang meluncur di sepanjang permukaan dipecahkan kepada pantulan kecil yang tersebar, bukan satu pantulan besar yang jelas. Di samping bentuk, bahan juga memainkan peranan. Permukaan F-35 dilapisi bahan komposit penyerap radar khas yang membantu menukar tenaga gelombang radar kepada haba lemah yang tidak dapat dikesan dengan mudah. Lockheed Martin mempatentkan bahan komposit berasaskan karbon nanotube yang direka untuk menyerap gelombang dalam pelbagai frekuensi termasuk julat yang digunakan. Sistem pertahanan udara moden. Malah bentuk hidung pesawat juga tidak dibiarkan bulat sempurna. Sebuah rabung tajam memecahkan bentuk silinder yang secara teori boleh membawa gelombang radar mengelilingi permukaan dan memantulkannya kembali. Dalam F-35, hampir setiap garis dan lekuk mempunyai sebab teknikal bukan sekadar pilihan estetika. Pada bahagian pengambilan udara enjin terdapat satu bonjolan besar yang mungkin kelihatan pelik pada pandangan pertama. Ia dinamakan divertless supersonic inlet. Cara tradisinya, pesawat seperti F-16 menggunakan struktur pemisah kecil antara fuselage dan intake bagi menghalang lapisan udara perlahan atau boundary layer daripada memasuki enjin. Reka bentuk itu berfungsi tetapi menambah drag dan meningkatkan radar cross-section. F-35 mengambil jalan lain. Bonjolan DSI mencipta kawasan tekanan yang menolak boundary layer menjauhi pintu masuk enjin tanpa memerlukan pemisah mekanikal. Hasilnya, drag berkurangan. Ciri stealth bertambah baik dan bilangan komponen berkurang menjadikan penyelenggaraan lebih mudah dan murah. Dalam satu bentuk yang kelihatan seperti bonggol, terkandung penyelesaian berganda kepada masalah aerodinamik dan stealth. Di bahagian jantung pesawat, enjin Pratt & Whitney F-135 menjadi sumber tenaga yang menakjubkan. Berbanding enjin F-22 Raptor, F-135 menghasilkan daya tujahan yang lebih tinggi walaupun pesawat hanya bergantung kepada satu enjin. Untuk varian F-35B, keperluan menjadi lebih ekstrim. Bukan sahaja enjin ini perlu memecut pesawat melintasi halangan bunyi, ia juga mesti menghantar sebahagian besar kuasa mekanikalnya ke sebuah lift fan gergasi yang tersembunyi di tengah badan pesawat. Apabila mod pendaratan menegak diaktifkan, clutch akan memindahkan puluhan ribu kuasa kuda ke kipas menegak kontra berputar itu sambil muncung exhaust di belakang berputar secara halus melalui mekanisme three bearing swivel nozzle. Untuk mengarah tujahan ke bawah, dua roll nozzle di sayap pula menggunakan udara bleed bagi menstabilkan pesawat ketika melayang. Kesemua dikawal oleh komputer penerbangan canggih yang mengimbangi pesawat ini di atas dua tiang udara tidak kelihatan. Tanpa kawalan digital masa nyata, konfigurasi ini hampir mustahil dikendalikan manusia. Lift fan itu sendiri adalah keajaiban pembuatan. Beratnya sekitar 1.2 tan namun direka sehalus mungkin supaya tidak memakan ruang dan berat lebih daripada yang perlu. Bilahnya menggunakan konfigurasi Bliss. Bilah dan cakra dibentuk daripada satu keping logam tanpa sambungan mekanikal tradisional. Ini meningkatkan ketahanan, mengurangkan risiko keletihan logam di bahagian sambungan dan menjimatkan berat. Pada tahap ini, kejuruteraan bukan sekadar soal fungsi tetapi seni menghapuskan setiap gram yang tidak perlu. Namun kekuatan sebenar F-35 tidak hanya datang daripada bentuk luar dan enjin tetapi daripada otaknya. Di bawah hidung pesawat tersembunyi radar ESA, Active Electronically Scanned Array, dengan ratusan elemen antena kecil.
Setiap elemen boleh memancar dan menerima isyarat sendiri, membolehkan radar menjejak pelbagai sasaran serentak tanpa perlu memusingkan antena secara fizikal. F-35 boleh mengubah arah pancaran radar hanya dengan mengawal masa dan fasa isyarat, menjadikannya lebih sukar dikesan dan lebih cepat menukar fokus. Sistem Distributed Aperture System pula menggunakan rangkaian sensor inframerah di sekeliling pesawat, membolehkan komputer membina pandangan 360 darjah yang kemudian dipaparkan terus ke visor helmet juruterbang. Dengan helmet khas, juruterbang boleh menunduk dan secara literal melihat melalui lantai pesawat kerana paparan digital menggantikan batasan fizikal kokpit. Semua data daripada radar, sensor inframerah, sistem peperangan elektronik dan rangkaian komunikasi digabungkan melalui proses yang dikenali sebagai sensor fusion. Pesawat-pesawat F-35 boleh berkongsi maklumat antara satu sama lain melalui data link selamat generasi baru, membolehkan satu kumpulan pesawat beroperasi seperti satu otak kolektif dalam konteks medan perang moden di mana siapa yang tahu lebih dahulu sering menang lebih awal. Kelebihan ini jauh lebih berharga daripada sekadar kelajuan atau jumlah bom yang boleh dibawa. Di sebalik semua ini, Lockheed Martin terus mengembangkan kepakarannya keluar atmosfera. Program Orion spacecraft memerlukan penyelesaian kepada masalah yang sama sekali berbeza tetapi menggunakan asas sains yang tidak kurang kompleks. Kapsul Orion perlu menahan tekanan pelancaran, radiasi di angkasa dan terutama sekali haba luar biasa ketika memasuki semula atmosfera pada kelajuan pulang dari orbit bulan. Di sini pemilihan haba kompozit, pengurusan haba dan simulasi aliran udara dan analisis struktur menjadi kritikal. Sama seperti pada F-35 cuma dalam persekitaran yang lebih ekstrim. Syarikat yang mereka bentuk pesawat stealth yang mengelak radar di medan perang kini juga mereka bentuk kapal yang mesti bertahan dalam lautan plasma ketika menembusi langit bumi. Dalam dunia yang sedang bergolak, nama F-35 sering dikaitkan dengan konflik yang sedang berlaku. Namun, di luar naratif politik dan ketenteraan, pesawat ini juga mencerminkan fasa baru dalam evolusi kejuruteraan manusia. Ia bukan pesawat paling laju yang pernah dibina, bukan paling ringan dan bukan juga paling cantik pada pandangan semua orang. Tetapi ia mungkin pesawat paling terintegrasi dari sudut teknologi, di mana aerodinamik sains bahan, elektronik sains komputer dan strategi peperangan bergabung dalam satu bentuk. Di suatu hujung spektrum, Lockheed Martin membina mesin perang yang menguasai langit. Di hujung yang lain, ia membina kapal angkasa yang membina manusia meninggalkan bumi. Di tengah-tengah, berdirilah F-35, simbol bagaimana kejuruteraan boleh mengubah cara kita bertempur, meneroka dan memahami ruang 3 dimensi di sekeliling kita. Berikan pendapat anda, jangan lupa like, komen, share dan subscribe. Astrolab signing off from space.